Allah taala wabarakatuh hari ini 26 Jun 2021 bersamaan dengan hari Sabtu dan pastinya yang dinanti-nantikan oleh seluruh uh, rakyat Malaysia Tanah akhir kami bawakan kepada anda siaran secara langsung terus ke kediaman anda anda hanya perlu berada di rumah dan kami paparkan kepada anda secara langsung hari ini untuk membicarakan satu lagi uh, program jom masuk UMT untuk siri yang kedua 2021 dan hari ini petang ini pada petang ini kita nak bawakan satu lagi fakulti yang suhur lah begitu di UMT ni sekarang ni uh, iaitu Fakulti Sains dan Sekitaran Mering untuk kita membicarakan tentang satu lagi uh, kursus yang ditawarkan dan ini adalah kursus yang paling baru uh, yang ditawarkan oleh Universiti Malaysia Terengganu hingga hari ini iaitu program Sarjana Muda Sains Kepujian uh, Nanofizik di FSSM ini untuk membicarakan uh, Berkenaan dengan program ini, dengan lebih detail ini Kami telah menjemput dua orang panel Atau dua orang tetamu yang layak untuk menceritakan Tentang kursus yang ditawarkan ini Untuk sesi akademik 2021-2022 Di Universiti Malaysia Terengganu okay, Baik, kita berkenalan dahulu Dengan dua orang tetamu kami ini Ayuh, kita mulakan di sebelah kiri saya dahulu Yang paling dekat dengan saya ini Uh, iaitu yang berbahagia Prof. Madia TS Dr. Muhammad Sabri bin Muhammad Ghazali Merupakan penyelaras uh, program Sarjana Muda Sains Kepujian Nanofizik FSSM Apa khabar Dr. Sabri? Khabar baik Alhamdulillah Encik Memang betul dia panggil Dr. Sabri ya? Ya betul betul Tak ada nama lain lagi ya? Alhamdulillah ya betul -betul. <laughs> okay. Baik di sebelah Dr. Sabri ini kita banyak nak bertanya dengan Dr. selepas ini Di sebelah beliau iaitu yang mulia uh, yang berbahagia Dr. Yang Mulia Engku Uh, Abdul Ghafur uh, bin Engku, Cik Engku Ali merupakan pensyarah di Fakulti Sains dan Sekitaran Berin FSSM. Apa khabar, Doktor? Ya, Baik alhamdulillah eh. beres. Doktor dekat mana? Ah memang dekat mana? Asal dekat mana? Kat mana dekat tu? Asal saya dekat Kepung, Kampung Kepung. Kampung Kepung. Kampung Kepung, ha, kampung -kepung, kan? kampung -kepung kalau sebut logi Kepung tu, kat situlah. Kat Tepi Air Besar tu kan. Ah, Tepi Air dalam sikitlah. Okey, kita nak berkenalan dengan Dr. Engku selepas ini. Uh, dan juga kita nak bulaikan dulu dengan Dr. Sabri ini kita nak tahu sebelum bakar-bakar uh, calon, -bakar calon ataupun calon yang nak memilih uh, sarjana muda sains kepujian nanofizik ini di FSSM ini, ini mungkin mereka nak kenal dahulu siapakah uh, orang yang bertanggungjawab dalam mengendalikan program ini pastinya Dr. Sabri ini uh, namanya Dr. Sabri berasal daripada mana dan uh, pengajian yang tertinggi paling uh, peringkat PhD Doktor. silakan okay, okay. terima kasih ya. Encik Jasmine uh, saudara menerita pada petang ini okay. Okey terlebih dahulu uh, saya Profesor Madia TS Dr Muhammad Sabri bin Muhammad Ghazali mm -hmm. merupakan penyelaras program uh, sains gunaan eh sains gunaan Uh, Nanofizik dengan kepujian adalah merupakan program baharulah uh -huh. yang bakal kita tawarkan uh -huh. pada Oktober uh -huh. 2021 ini. Right. Okey. Uh -huh. And then uh, program ini adalah program yang bonsu. Uh -huh. Okey. Uh -huh. Sebelum tu saya ingin uh, ucapkan ribuan terima kasih dulu kepada UMT, uh -huh. okay, kerana memberi peluang dan uh, ruang kepada uh -huh. kami untuk mempromosikan program ini. Right. Dan juga berbesar uh, kami berbesar hati kerana Uh, kami ingin membawa hasrat daripada Dekan kami sendiri, daripada mm -hmm. Fakulti Sains dan Sekitaran Marin, mm -hmm. Profesor Madya Dr Marina Muhammad Arifin, mm -hmm. dan juga pihak Pengurusan uh, FSSM lah. Mm -hmm. kerana kita ada program baru ni mm -hmm. yang akan dijangka ditawarkan Oktober nanti. Okey. Okey, Sebelum kita kita uh, mulakan dulu Satu kita berkenalan dengan Dr Kapur dulu. Kita berkenalan dulu. Eh? Kita berkenalan okay, dulu. Okay, <laughs> okay Dr. Okey, sama je soalan dia dengan Dr. Sabri Aa, tadi. Ah, sama. Berkenaan asal dan peringkat yang tertinggi pengajian Okay, selengkap Okey, uh, saya memang asal daripada Kuala Terengganu, lah, Kuala mm -hmm. Terengganu. Mm -hmm. uh, dan uh, saya punya uh, kelulusan adalah uh, dalam bidang uh, bahan termaju, advanced okay. material okay. Uh, dan bidang PhD di UPM. Mm -hmm. Dan saya adalah eh uh, penyelaras uh, promosilah okay. untuk program ni. Okay. mana uh, saya akan membantu Dr. Prof. Madya Dr. Sabri untuk mempromosikan program ni sebab ni program baru. Okay. Orang tak tahu lagi, mm -hmm. kita belum ada apa, kita belum ada online lagi mm -hmm. untuk promote. So itu apa kita punya tanggungjawablah mm -hmm. untuk mempromosikan program ni supaya kita ada first batch mm -hmm. untuk memulakan program ini mm -hmm. Baik, Baik okey Dr. Baik, untuk uh, 30 minit yang pertama ini kita akan uh, mendengar dahulu taklimat dan juga raga berkenaan dua orang tetamu ini. Dan Selepas itu kita berhenti berehat untuk kita saksikan tayangan video dan kemudian kita sambung untuk 30 minit yang kedua seterusnya. Baik, okey kita nak mulakan terus uh, dengan Dr. Gaffur berkenaan dengan uh, program uh, sarjana muda sains kepujian ini. Mungkin doktor boleh terus ya maklumat kepada pendengar kita di luar sana. Silakan Dr. Okey, baiklah uh, terima kasih Cik Yasmi. Okey, mengenai program ini uh, seperti mana yang Profesor Dr. Sabri bagi tahu tadi, hmm. ini adalah merupakan program yang barulah uh -huh. dia akan jadi first batch dia akan ditawarkan pada semester uh, 2021 2022 untuk uh -huh. uh, kemasukan Oktober ini uh -huh. okey uh, selain daripada program ini, kita apa di FSSM juga ada tujuh program lain lah. okay. yang yang lain yang dalam bidang biologi kimia uh, sains marin dan uh -huh. ini yang terbaru ni bidang uh, nanofiziklah okay. dan uh, program ni kita ada lapan semester pengajian 8 bermakna apa lapan ya? ha, semester bermakna ah ha, lapan semester hmm mungkin orang kata lama kan hmm. tapi ada di sebaliknya ada sebab lah okay. kita buat Baik. tu dan uh, dalam 4 tahun lah hmm. dia punya program ni hmm. dan program ni adalah program 3U 1I 3U 1I nak tahu apa makna 3U 1I tu nanti kita akan terangkan lah okay. sampai ini. ni <laughs> yes okay. Uh, itu untuk pembukaan perkenangan program nanofizik. Ha, ada nak tambah lagi kata? Uh, saya rasa uh, selepas ini kita akan tambah lagi lah. Baik, okey. Ha. Dr. Sabri, teruskan. Ya. Dengan penerangan perkenangan program. Ini. Silakan. Okey, seperti so mana yang kita tahu kan, tadi uh, Dr. Gafur telah menerangkan program ini adalah program uh, Bonsu lah. Okey, mm -hmm. yang terulung yang perintis di Malaysia mm -hmm. universiti awam mm. kita yang pertama, yang pertama eh? tiada mm -hmm. sempamanya mm -hmm. kalau nano science kita mm -hmm. sebut ataupun nanofizik kita sebut tiada lagi mm -hmm. so kitalah yang utama kitalah yang pertama di Malaysia mm -hmm. universiti awam mm -hmm. Okay, itu kebaikan kita eh right. and then kalau kita lihat nanofizik tu perkataan mm -hmm. nanofiziks kita kena tahu apa istilah dia uh -huh. ada dua istilah yang penting iaitu uh -huh. nano. nano yang pertama yang kedua adalah fizik uh -huh. okey sebelum kita pergi ke nano adalah okay. kita tahu dulu fizik tu apa uh -huh. okey uh -huh. sebenarnya fizik ini adalah adalah salah satu cabang eh salah uh -huh. satu cabang sains asas okey okay, iaitu fundamental sciences uh -huh. dan merupakan sains semula jadi uh -huh. okey And then kalau kita lihat uh, fizik ini melibatkan kajian mengenai jirim okay. dan pergerakannya mm -hmm. okay, menerusi ruang dan masa mm -hmm. okay, serta semua yang datang daripadanya sebagai contoh tenaga mm -hmm. dan daya mm -hmm. okay. dan kita tengok juga uh, fizik ini juga merupakan suatu analisis terhadap alam semula jadi mm -hmm. okey bagaimana ia terjadi ya bagaimana ia terjadi mm -hmm. supaya kita dapat memahami bagaimana dunia dan alam semesta bertindak sebagai contoh mm -hmm. eh kita pernah lihat dulu kita pernah dengar teori big bang kita mm -hmm. pernah uh, dengar relativiti mm -hmm. kita pernah dengar juga duality of light mm -hmm. apa itu kan eh. mm -hmm. so fizik ini menerangkan eh apa yang terjadi di alam sekitar mm -hmm. okey apa yang terjadi di dalam sekeliling kita mm -hmm. so kita boleh uh, tengok ataupun result tengok result yang terhasil daripada kejadian-kejadian uh, alam ini melalui mm -hmm. fizik mm -hmm. gitu okey kita tahu yang sains asal ini terdiri daripada kimia, mm -hmm. biologi, mm -hmm. matematik dan mm -hmm. last but not least mm -hmm. adalah fizik. Okey, so uniknya fizik. Dan nano pula saya akan serahkan kepada Dr. Gaffur lah untuk menerangkannya. Okey. Silakan Dr. Gaffola ha, ya. teruskan dengan nano. Uh, uh, nano. Okey, uh, nano kalau sebut uh, kalau kena sebut baik-baiklah nano ni. Ha, ha, nano dia kan. masuk dia lain. Ah, ha, masuk orang dia lain ah. Tapi nano ni kita ambil daripada istilah daripada Greek lah. Kalau kita tengok kat situ dia istilahnya adalah daripada perkataan Greek Okay. okay. Nano ini bermakna uh, kerdil okay. ha, ataupun sangat kecil lah. Oh. Okay, uh, kalau kita tengok dekat uh, slide itu, kita tengok, uh, kita bandingkan, kita buat perbandingan saiz. Mm -hmm. ha, maknanya slide yang single human hair, okay. itu adalah selai rambut manusia lah. Mm -hmm. Dan di belakang tu adalah uh, fiber. Kita tengok yang orang-orang tu kan. Mm -hmm. Itu dipanggil nanofiber. Mm -hmm. Nanofiber ni of course, dihasilkan dengan apa dia guna lah, mm -hmm. untuk sintesiskan dia tu mm -hmm. kalau kita tengok kalau kita nambak, nak nak bayangkanlah nano ni kalau kita diameter of single human hair tu mm -hmm. dia punya diameter rambut manusia adalah 0.008 cm okey kalau kita ambil pembaris mm -hmm. ha, pembaris kan mm -hmm. ha, kita tengok skala yang paling kecil sekali tu adalah mm -hmm. 1 mm Okay. kan 1 mm মানে -hmm. mm. kalau kita 1 mm ni 0.1 mm -hmm. kan 0.1 meter mana kalau kita letakkan satu helai rambut, mm -hmm. rambut itulah 0.008 cm. Baik. Kita convert kepada nanometer, mm -hmm. dia adalah 80,000 nanometer. 80,000 80, nanometer. Nah, mm -hmm. ha, itu daripada skalalah. Mm -hmm. Dan di belakang tu dia punya apa gambaran untuk single nanofiber tu adalah lebih kurang dalam 100 nanometer. Okey. Ha, itu gambaran kalau kita nak tahu perbandingan saiz di antara rambut dan mm -hmm. juga nanofiber. Nah, mm -hmm. ha, dan teknologi yang kita cuba terapkan dalam nanofizik ini adalah bagaimana kita nak Uh, pergunakan atau aplikasikan eh bahan-bahan yang uh, yang kita boleh dapatkan daripada uh, nanoteknologi ni ataupun hmm. daripada nanofizik daripada kajian nanofizik ni hmm. untuk kegunaan sehari yang kita lah. Okey. Ah uh, maknanya kalau kita te kita tengok nanoteknologi ni uh, dia sudah take off ataupun dah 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 bermula uh, dalam dekat ini, dekat ini. Maknanya hmm. dia adalah salah satu teknologi abad yang ke-21 lah. Hmm. Uh, dan uh, dia sudah pun digunakan Eh, dalam teknologi seharian kita. Mhm. Uh Ada -huh. memberi impak yang agak ketara lah, eh uh -huh. dalam eh, kebelakangan ini, dekat uh -huh. kebelakangan ini. Uh -huh. Dan uh, ia jelas eh berkembang pesat dalam abad ini serta uh, dia kita kalau dalam fizik ni dulu kita tengok uh, dia dia apa dia punya penggunaan tu ataupun kajiannya daripada eh astronomi, astronomical size eh daripada apa uh, sampai ke galaksi alam semesta mm -hmm. Sehinggalah kepada atom ya eh, atomic size ya eh, quantum mm -hmm. maknanya kalau kita tengok sekarang ni kajian apa fizik ini ataupun nanofizik ini sudah pergi ke uh, nanosaizlah okay. even lebih bawah skala mikronya mm -hmm. so itulah kita punya fokus sekarang ni untuk uh, dapatkan ataupun dapatkan pengalaman, apa pengetahuan apa uh, daripada pengajian ni mm -hmm. dan kita boleh berikan pengetahuan ilmu ni kepada pelajar-pelajar uh, kita mm -hmm. supaya dia orang boleh aplikasikan ataupun membuat, meningkatkan membina industri eh, Malaysia secara secara am nyalah mm -hmm. itulah yang saya boleh katakan mengenai mm -hmm. uh, nano teknologi ataupun nano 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 fiziknya. Lah. Mm -hmm. hmm. Okey ada Dr. Sapri mungkin ada nak tambah berkenaan dengan nano itu sendiri? Okey sebenarnya memang kita banyaklah kita kegunaan mm -hmm. dalam uh, kegunaan sekarang ni ya. Mm -hmm. So bila kita sebut nano uh, particle, nano material kita akan melibatkan juga nano teknologi. Mm -hmm. Bila penggunaan ataupun kita menggunakan aplikasi, mm -hmm. so dia melibatkan nano teknologi itu sendirilah. Mm -hmm. So sebagai contoh, kalau uh, keadaan sekarang eh, kita mm -hmm. ada kita ada buat juga nano foundation, kita ada juga buat uh, vest yang kalis peluru. Okay, mm -hmm. sebenarnya semua itu adalah teknologi teknologi nano lah mm -hmm. dan menggunakan bahan-bahan uh, nano. Mm -hmm. Okay. So kalau kita contohnya para pelajar mm -hmm. ingin mengetahui lebih lanjut lagi, mm -hmm. so kita boleh masuklah dalam program ni kita okay. ajar, kita ada juga uh, pita iaitu mm -hmm. projek ilmiah tahun akhir mm -hmm. nanti kita akan kupas lebih lanjut kita mm -hmm. ada juga makmal-makmal okay mm -hmm. kita akan buat kajian mm -hmm. okay kita ada juga eksperimen okay mm -hmm. tahun satu kita akan buat uh, untuk fizik tahun dua kita akan ada juga untuk nano fizik ya okay. fizik 1 dan juga fizik dua. Okay. dan fizik 2 yang itu kita akan kupaskan kemudianlah okey okey okay. okay. okay, doktor sebagai penyelaras program Sarjana Muda Sains kepujian ini sebenarnya doktor sapie mm -hmm. eh, Menarik minat kita sebenarnya kenapa kita di UMT ini menjadi penopor yang pertama untuk program ini mungkin ada jawapan di sebalik daripada penubuhan sebenarnya program seperti ini terpanggil dengan sarana kerajaan ataupun kita sendiri inisiatif FSSM itu sendiri untuk membentuk generasi yang orang kata macam celik nano dan sebagainya Silakan kita mungkin ada nak diresponkan di benda macam Okey mungkin mm. nanti Dr. Gaffer pun boleh tambah eh. Mm -hmm. Okey uh, boleh kita katakan di sini ya, kita sebenarnya adalah daripada hasrat kerajaan jugalah. Bila kita lihat ada NND okey nano that rate untuk uh, untuk bahagian nano ini mm -hmm. eh. So kita terpanggil dengan hasrat kerajaan kita mm -hmm. pun uh, telah melalui market market survey. Mm -hmm. Okey kita buat um survey di luar negara mm -hmm. okay, kita ada ada apa nama program-program uh, yang setaraf dengan nano science ni ataupun nanofizik ni eh okay. sebagai contoh eh kita boleh ambil program-program uh, ni biasa ditawarkan mm -hmm. di Australia mm -hmm. okey bila kita check ada tiga program di Australia mm -hmm. okey and then ada juga di UK mm -hmm. dan ada juga di a uh, kalau tak salah Malaysia. saya di Ireland okey okay, di Ireland mm -hmm. so kita membuat uh, comparison perbandingan ah mm -hmm. eh, okay. sebagai contoh eh University of New South mm -hmm. uh, Wales di Australia mm -hmm. eh so dia punya QS ranking adalah uh, yang ke-45 mm -hmm. di dalam dunia mm -hmm. okay. dan menawarkan program Bachelor Science in Nanotechnology mm -hmm. tetapi di Malaysia tiada lagi mm -hmm. so kita ambil inisiatif untuk kita tawarkan lebih awal di peringkat sarjana muda. Sebab kalau kita lihat di Malaysia yang kebanyakannya adalah di peringkat sarjana, di peringkat doktor falsafa. Jadi kita ambil inisiatif bila kita tengok di negara luar, okey sudah ada eh. Sebagai contoh yang lain, University of Sydney sama juga. Okey Bachelor of Science in Nano Science. Okey tempat yang ke-50 di dunia. Okey. So kita punya kesamaan dengan silibus mereka 90% ke atas mm -hmm. sama so mm -hmm. kita memang mengikut standard daripada luar negara mm -hmm. kan dan uh, kita mengambil inisiatif untuk menubuhkan program baru ni lah okay. berdasarkan kepada nanofizik Okey, satu Gafur mungkin ada nak tambah kepada uh, mungkin, Dr. Sabri uh, tambahan daripada Dr. Sabri mm seperti uh, mana Dr. Apa, Sabri beritahu tadi tu uh, adalah salah satunya adalah disebabkan oleh uh, sokongan kerajaan lah uh, pada hmm. sebelum 2000 dan kotak silat 2014 uh, Uh, kerajaan telah ada satu inisiatif uh -huh. uh, nanoteknologi kebangsaan. Mhm. Uh -huh. uh, kat situ uh, dia cuba untuk mengumpulkan uh, apa dia panggil penyelidik-penyelidik uh -huh. ataupun pakar dalam bidang sains uh, nano ni uh -huh. uh, sebab di di universiti dan juga di industri eh uh -huh. uh, punya apa penyelidik ataupun pakar dan nanoteknologi ni memang ada ramailah. lah uh Ah -huh. uh, maknanya kat situ dia nak tengok apakah fokus uh, penyelidikan dan apakah sumbangan yang dia boleh berikan kepada negara uh, dari segi industri dari segi uh, masyarakatnya mm -hmm. uh, daripada situ uh, kita tengok kerajaan ada uh, maknanya cuba untuk memberikan keutamaan salah satu keutamaannya kepada nanoteknologi ni mm -hmm. uh, so daripada situ sudah semestinya kita ada, perlu ada dipanggil tenaga kerja mm -hmm. ataupun tenaga mahir mm -hmm. eh, dalam bidang nilah maknanya mm -hmm. uh, kita cuba untuk uh, uh, menyahut uh, uh, apa saranan uh, daripada apa uh, kerajaan uh -huh. yang kita cuba untuk uh, hasilkan ataupun uh, tubuhkan program ni supaya uh -huh. kita dapat hasilkan tenaga kerja untuk menyokong uh, industri nilah uh -huh. pada masa ke tak kira sama ada uh, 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 menyokong industri uh -huh. ataupun pelajar-pelajar boleh uh, membuka satu apa industri atau peluang kerja yang baru uh -huh. yang mana kita tahu kan sebab uh, pelajar sekarang ni dia boleh mulakan industri ataupun mulakan bisnes baru hmm. berdasarkan kepada dia punya apa knowledge hmm. yang dia dia dia, dia dah perolehi lah semasa hmm. dia belajar. Ah okay. mana itu adalah antara antara kita punya apa push lah untuk hmm. hasilkan ataupun apa hasilkan program yang baru ni lah di di fakulti FSSN. Baik. Selain daripada sokongan hmm. dan juga sarana penyelidikan pastinya sokongan 100, padu, 100 padu daripada pihak pengurusan universiti. Uh, telah memberi jaminan kita bahawa untuk meneruskan program ini saya rasa FSSM bersedia untuk menerima kehadiran pelajar baru atau kata baby baru kita lah betul menanya, ya. Eh. dan sebagai penyelaras program juga Doktor uh, saya suka nak menarik Doktor berkenaan dengan uh, situasi sekarang pandemik COVID-19 ini dan saya yakin dan percaya bahawa pelajar-pelajar uh, baru ini mungkin uh, nak tahu ibu bapa di luar sana nak tahu bagaimana caranya FSSM ini mengendalikan uh, pembelajaran dan pengajian ini secara maya dan sebagainya, apatah lagi ini merupakan program yang baru ditawarkan dan memberi sedikit kerumitan kepada pesyarah hmm. dan juga pengurusan-pengurusan fakulti -pengurusan, dan sebagainya untuk terus menyampaikan maklumat ini kepada pelajar-pelajar baru kita di rumah itu nanti. Silakan, Dr. Mungkin ada yang Dr. nak respon kenal dengan situasi Betul. yang kita kaitkan sekarang. Betul, Tuan Encik Jasmin. Sebenarnya hmm. macam inilah, kita dah hadapi Covid ni dah setahun lebih. Betul. Okay? Kita dah ada pengalaman. Hmm. Okay? Dan sebenarnya bila dah kena kali keberapa dah MCO, mm -hmm. kita dah bersedia, mm -hmm. okay? Kita akan buat secara virtual lah. Seperti mm -hmm. mana yang kita jalankan sekarang ni, mm -hmm. kebanyakan kesemua kita punya apa nama pengajaran, mm -hmm. okay? Subjek-subjek dalam melalui webex online eh okey okay? dan melalui pembelajaran mm -hmm. dan semestinya uh, bila melalui pembelajaran ini... pembelajaran adalah secara teradun mm -hmm. 100% mm -hmm. jadi uh, bila ada masalah covid ni so kita secara tidak langsung kita akan buat secara virtual lah mm -hmm. okey kalau kita contohnya kalau covid telah reda mm -hmm. insyaallah kita akan menyambut uh, para pelajar mm -hmm. uh, secara fizikal pula mm -hmm. so kita doa-doakanlah doakan uh, Encik jasmin tetapi untuk kali ini untuk waktu sekarang ni, so kita adalah pembelajaran secara virtual lah, secara webex online lah. Penggunaan makmal, mungkin ada dalam bidang ini. Uh, ada. ada. Hmm. Okey, uh, untuk yang makmal, actually untuk uh, tahun pertama okay. kemungkinan besar kita akan buat video lah. Okey, jika terpaksa secara virtual, uh -huh. kita akan buat secara video, uh -huh. And then kita akan bekalkan kepada para pelajar uh -huh. untuk dia tengok sendiri video tu dan Hadapi sendiri macam mana situasi tu lah. Mm -hmm. okay, kita buat video secara uh, tenaga pengajar akan buat mm -hmm. dan kita akan bagi kepada pelajar untuk menyelesaikannya lah. Mm -hmm. Secara macam tu lah. Right. Okay. Okay. Kita kembali kepada uh, tajuk kita perkatakan sekarang ini berkenaan dengan nanofizik program baru yang ditawarkan di FSSM dan di UMT ini sendiri. Baik, sekali lagi Dr. Sabri, kita nak tekankan bahawa berkenaan dengan uh, nanoteknologi atau nanofizik ini adakah ianya baru saja diwujud ataupun secara tiba-tiba dia muncul begitu saja? Silakan, tak tahu. Boleh respon ke? Kan? Okey, sebenarnya kan nanoteknologi ini dah lama. Dah okay. lama wujud. Mm -hmm. Okey, cuma sebenarnya... Kekangan daripada diri kita Diri kita sebagai manusia ni Sebenarnya ada limit okay. Kita tak ada Teknologi-teknologi yang boleh membantu Untuk kita cerap Ataupun kita membuat pencirian secara nano ni mm -hmm. Tetapi ketika ini Ketika 2010-2000 dan ke atas ni mm -hmm. So kita sudah mampu Kita ada alat-alat canggih mm -hmm. Untuk kita mencerap Ataupun membuat pencirian mm -hmm. nano ini mm -hmm. okay? Sebagai contoh lah Saya boleh bagikan eh Uh, kita ada uh, mikroskop yang high sensitive, mm -hmm. okay, yang sangat sensitif, mm -hmm. di mana kita boleh mencerap sehingga atom, okay, kita boleh tengok, okay, macam mana uh, nano particle tu terbentuk, mm -hmm. okay. Bila kita sebut nano ni 10 kuasa negatif 9 meter, mm -hmm. sangat kecil. Mm -hmm. Kalau macam Dr Gaffur tadi beritahu, uh, selai rambut tu kita boleh ibaratkan kita potong seribu selai rambut. Selai rambut, rambut kita potong seribu Okey okay, macam itulah lebih kurang <laughs> dia eh. So kalau kita panggil itu nano material sebenarnya dia adalah 100 nanometer ke bawah lah. Okey. Okey mm. dengan adanya teknologi-teknologi teknologi ini kita boleh membuat uh, satu peralatan ataupun peranti. Dulu mm -hmm. kita tengok a uh, waktu 1950-an, 1960-an mm -hmm. peranti-peranti kita adalah bersaiz besar-besar. Mm -hmm. Okey tetapi dengan adanya nanoteknologi ini mm -hmm. kita dah boleh jadi kecil-kecil dah. Okey. Mm -hmm. Kita tengok uh, elektronik pun dah jadi sebesar tapak tangan mm -hmm. and then komputer-komputer uh, dulu yang besar dah mm -hmm. jadi macam ni kan eh. mm -hmm. okey laptop jadi gini dah so kita boleh minimise kan dia punya size mm -hmm. okay. dengan adanya teknologi nano nilah mm -hmm. and then kita boleh tengok juga kalau macam contoh a uh, fabrikasi solar cell eh okay. so kalau kita menggunakan nanomaterial ni kita dapat meningkatkan lagi efisiensi mm -hmm. okey tenaga itu sendiri. Mm -hmm. Okey daripada kemudian besar sebelum ni 10% mm -hmm. kita dapat meningkatkan dengan kadar 30% kecekapan mm -hmm. dia. Mm -hmm. And then kita boleh tengok juga kalau uh, kita ada aplikasi juga, kita mm -hmm. tengok uh, nanofabrikasi mm -hmm. ke atas fabric mm -hmm. kan. Kita boleh jadikan uh, fabric ataupun baju-baju uh, kita ni tidak basah. Mm -hmm. Okey bila kita kena uh, kita lontarkan air ataupun terkena kotoran ke baju kita tidak kotor sebab kita ada nano coating di atas fabrik ataupun fabrik itu sendiri ya, sudah nano okey itulah teknologi nano yang boleh kita katakanlah ha mungkin aplikasi nanofizik yang lain mungkin Dr. Gafur boleh ceritakanlah dalam bidang-bidang tertentu insyaallah okey baik uh berkenaan dengan kita nak kembali kepada Dr. Gaffur sebelum kita nak berhenti berehat ni kita ada 5 minit lagi doktor ah uh, selepas ni kita nak tengok video sebagainya berkenaan apa orang kata tentang berkenaan dengan fizik ini dan ini pastinya uh, tertanya uh, pelajar-pelajar bakal-bakal pelajar kita di luar sana tertanya apakah sebenarnya nak tengok dari segi aplikasi teknologi ini yang boleh kita implementkan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari itu itu yang pastinya bagi awak nak tahu silakan nak tanya. Ya. terima kasih banyak Cik Yasmin. So seperti uh, mana yang apa uh, kita bagi tahu keterangan awal tadi uh, ada di antara teknologi uh, nanofizik ini ataupun nanosains ini telah di di diaplikasikan ataupun mm -hmm. digunakan dalam kehidupan sehari kita lah mm -hmm. sama ada kita sedar ataupun tak sedar lah. mm -hmm. Macam ada Dr. Sari bagi tahu tadi komputer kalau dulu uh, tahun 50-an mm -hmm. 40-an tu komputer dia adalah dipunya CPU-nya adalah mm -hmm. sebesar satu bilik ni. <laughs> dan dikecilkan <laughs> ha? sehingga ada satu okay. meja mm. dan satu desktop mm -hmm. dan sekarang ni Laptop, laptop even kita punya apa kita punya handphone sekarang ni itulah yeah. komputer sebenarnya boleh sebab kita ke boleh ah ha, boleh ke mana <laughs> boleh type word yeah. presentation danlah tu kan right. buat excel mana itulah komputer mm -hmm. so uh, kalau kat sini kita tengok uh, secara umumnya lah. mm -hmm. okey uh, dia punya aplikasi nano fizik ni kita boleh tahu dari, uh, dari segi uh, energy eh, tenaga dan juga alam sekitar mm -hmm. environment kalau-kalau mm -hmm. kalau kita tengok sekarang ni bateri contohnya kan. Mm hmm. Kalau bateri uh, sekarang ni yang bateri yang paling famous lithium ion. Mm hmm. Lithium ion. Mm hmm. Dan kita tengok bateri semakin setiap tahun, bukan setiap tahun, setiap bulan, 2-3 bulan, mm hmm kita akan dapat tahu bateri yang kalau apa kalau orang pergi nak beli handphone berapa mAh? Berapa mm -hmm. mAh ah? Ya? Mm -hmm. Ah ha, dulu 10000, mm -hmm. sekarang ni dah 20000, 30000. Apa mm -hmm. makna dia punya Uh, storage energy mm -hmm. dia punya boleh simpan kuasa itu semakin lama semakin banyak dia boleh simpan dan semakin mm -hmm. lama kita boleh guna. Mhm. Mm Bermakna tapi dia punya saiz semakin kecil. Makin kecil. Semakin kecil kan? Makin kecil, makin, kan. kecil, makin, besar makin, dia makin, kecil makin besar dia punya kuasanya. So kat situ kita tengok dia dia kita boleh tahu dia punya peningkatan bagaimana material itu digunakan untuk a uh, material lah biasanya. Mm -hmm. nano bahan ini, digunakan untuk meningkatkan dia punya aplikasilah mm -hmm. ataupun kuasa bateri mm -hmm. tu. Itu bateri. Okay. umumnya mm -hmm. Dah kita tengok dalam uh, advanced material pun uh, kata kita uh, sebagai nano generator green energy. Dr. Said bagi tahu tadi mm -hmm. solar cell. Mm -hmm. uh, solar cell dulu kalau kita tengok atas rumah besar dia punya cell ni kan. Mm -hmm. uh, silikon punya silikon punya panel tu. Mm -hmm. Tapi sekarang ni kita boleh uh, apa kita boleh charge ataupun dapatkan tenaga elektrik mm -hmm. dengan hanya sekeping uh, solar cell yang nipis dan berbentuk uh, plastik. Eh mm -hmm. solar cell itu solar sel tu dia dah dikecilkan sehingga tahap tu dan dia punya efisiensinya lagi bagus. Mm -hmm. dan juga dalam elektronik devices mm -hmm. eh, yang, eh, telefon bimbit mm -hmm. komputer mm -hmm. nano sensor dan sebagainya lah. Mhm. Mm dan juga dalam uh, food eh mm -hmm. makanan, mm -hmm. makanan dan juga pertanian. Eh sedar tak sedia uh, kita juga apa nanoteknologi atau nanosains ini diaplikasikan dalam dalam food punya mm -hmm. apa dia apa makanan punya industrilah mm -hmm. ataupun bidang makanan eh mm -hmm. selain kita tahu packaging mm -hmm. eh sekarang packaging mm -hmm. lagi baguslah mm -hmm. kalau dulu packaging dia nak hantar daripada apa mungkin Eropah nak hantar ke Malaysia lah kan mm -hmm. maka apa dia punya apa sayur ke apa semua tu mm -hmm. eh, mana kalau sini dia, dia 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 punya packaging tu eh, mostly eh, eh, di antaranya diaplikkan nano science ataupun nanomateriallah mm -hmm. dan juga wellness eh, wellness medical serta healthcare. Okey. Okay. Ada kajian sekarang ni, kajian yang uh, berterusan oh. ya, untuk uh, medical digunakan sebagai drug delivery. Mhm. Mm ya, dia nak menggunakan uh, nano prinsip prinsip ya, ataupun nanotechnology untuk uh, uh, hasilkan drug delivery. Drug mm. delivery ni kita tahulah eh kalau uh, ada obat tu Mhm. Mm ah sometimes kalau doktor bagi tahu, eh, ya dia makan ubat, mm -hmm. sikit saja yang boleh diserap oleh tubuh mm -hmm. dan lain tu akan flush atau keluar lah. Mhm. Mm dan sebenarnya gitu dia punya efisiensi tu kita boleh tahu dia dia boleh flush. Tapi kajian mungkin diguna ataupun mungkin tak digunakan pada masa sekarang, tapi mm -hmm. kajian ni dia cuba untuk uh, dipanggil sebagai target. Mm -hmm. Target point pointlah. Mm -hmm. Contoh kalau ada tumor dalam tubuh, mm -hmm. Ambil drug tu, drug delivery dan dia just fokus untuk cuma itu saja. Mereka mm -hmm. Ya. boleh menyerang cuma itu saja. Ini mm -hmm. itu antara kajian-kajian yang yang dijalankanlah dalam nano science. Mm -hmm. dan berbagai lah. Kalau kita tahu coating cat pelitup eh, menggunakan bahan nano digunakan tu untuk tingkatkan lagi. Mm -hmm. Cat kalau orang beli kereta ataupun motosikal lah kan. Mm -hmm. Ya apa kalau studio-studio ni beli motosikal, hmm. cat dia jatuh pun Okey. Cala tu tak nampak sangat. Oh. Dia just apa uh, just uh, beli apa satu coating cat cak okay. kosok dia mm -hmm. okey catalah tu dah tak nampaklah okay, ialah kan yang ha, dia punya coating tu lebih baik mm -hmm. ha, dengan penggunaan apa bahan-bahan yang nano ni মানে mm -hmm. meningkatkan lagi dia punya property ataupun aplikasi dia lah mm -hmm. ha, manakala itu di antara aplikasi-aplikasi nano fizik ataupun nano teknologi lah. Mm -hmm. ha, kalau nak cerita tu banyak tapi mm -hmm. itulah kita yang saya kita boleh kita boleh bagi lah mm -hmm. untuk untuk pengetahuan umum okay. ha. Baik terima kasih Dr. Gaffur. Uh, sekali lagi Dr. Sabri, sebelum kita berhenti berehat, ni yeah. sebagaimana yang dinyatakan oleh Dr. Gaffur tadi berkenaan aplikasi uh, teknologi nano dalam kehidupan seharian kita ini dimaklumkan secara umum general yeah. itu. Mm. Jadi saya tertarik dengan penggunaan dalam uh, food makanan, wellness, healthcare. Itu merupakan kehidupan kita seharian. Yeah. Adakah ini uh, sebagai salah satu daripada modul dan silibus yang ada dalam dalam course atau program ini sebenarnya? Adakah itu di dinyatakan dalam program yang lebih detail atau macam mana betul. Uh, sebenarnya kita ada seperti mana yang saya sebutkan sebentar mm. tadi, kita ada uh, projek ilmiah tahun akhir, mm. okay. kita ada juga eksperimen-eksperimen uh, yang akan diadakan pada tahun pertama, okay. tahun kedua. Mm -hmm. okay. uh, tahun pertama berkenaan dengan fundamental fizik lah, mm -hmm. so berkenaan dengan hukum-hukum uh, fizik kita mm -hmm. akan belajar pada tahun pertama. Mm -hmm. okay. Pada tahun kedua kita ada makmal untuk nanofizik satu mm -hmm. dengan nanofizik dua. Mm -hmm. okay. Nanofizik satu ni berkenaan dengan nano nanomaterial lah kita mm -hmm. menggunakan uh, kita ajar pelajar pelajar bagaimana untuk membuat nanomaterial itu sendiri. Mm -hmm. Okey, kita akan ajar secara orang cakap umum lah, mm -hmm. secara umum bagaimana kita nak fabricate, bagaimana kita nak sintesis. Okey, so ini adalah nanomaterial ataupun nanofizik untuk yang pertama. Okey, bagi, bagi tahun kedua, and then kita ada juga eksperimen bagi Uh, nanofizik 2 uh -huh. okey di mana kita akan memfokuskan kepada pencirian menggunakan alat-alat canggih uh -huh. okey so kita akan ada alat-alat canggih uh -huh. nanti kita akan uh, terangkan kemudian uh -huh. so kita tahu kita ajar pelajar-pelajar ni ilmu-ilmu yang asas yang umum uh -huh. okey tetapi pada tahun akhir ataupun tahun ketiga nanti kita uh -huh. akan ada projek ilmiah tahun akhir uh -huh. okey dan para pelajar ini akan a uh, apa nama berbincang dengan penyedia mm -hmm. iaitu pensyarah-pensyarah mm -hmm. nak buat projek apa mm -hmm. okey di situlah kita akan memainkan peranan okey sama ada kita ada juga pensyarah-pensyarah ataupun penyelidik-penyelidik mm -hmm. yang membuat nanofertilizer mm -hmm. okey baja nano mm -hmm. okey so para pelajar akan berpeluang untuk membuat Penyelidikan mm -hmm. Nano fertilizer Sebagai contoh mm -hmm. Dan saya sendiri adalah Nano coating Okey okay, mm -hmm. Nano coating Iaitu cat lah okay. Kita boleh masukkan uh, Element-element Ataupun nano material Dalam uh, cat Dan mm -hmm. juga Saya juga ada buat uh, Solar cell mm -hmm. Dan juga Kita ada juga buat uh, Varistor Kita mm -hmm. ada masukkan uh, Nano material Untuk menambah Dia punya efficiency dia mm -hmm. Okey Itu salah satulah mm -hmm. Okey And then juga Penyelidik-penyelidik lain Juga mm -hmm. ada juga Membuat ah uh, pelbagai eh uh, pelbagai kajianlah mm -hmm. uh, berpandukan kepada nanomaterial ni ada juga uh, melibatkan food processing okey okay? mm -hmm. di mana dia adalah smart packaging yang semalam yang Dr. Gafo ceritakan mm -hmm. tadi mm -hmm. ada juga kan iaitu mm -hmm. Dr. Nora mm -hmm. and then uh, di mana kita boleh memanjangkan shelf life mm. okey bila kita oh. menggunakan contohnya kita nak hantar macam mana nak hantar apa nama makanan ya eh? makanan okay. and then kita nak sustain dia Uh, berkhasiat. Mm -hmm. Okey uh, sepatutnya kalau contoh kita hantar makanan and then ke luar negara mm -hmm. eh. Kadang-kadang makanan tu rosak. Mm -hmm. Okey kadang-kadang dia punya kebaikan tu dah hilang manfaat dia. Mm -hmm. Tetapi dengan adanya teknologi smart packaging ni mm -hmm. okey untuk food food processing mm -hmm. so kita dapat memanjangkan dia punya shelf life mm -hmm. dan dia punya khasiat yang ada dalam makanan tu ataupun buah-buahan and so on mm -hmm. masih lagi kekal. Oh, okey. Okay. Itu adalah teknologi yang kita akan uh, war-warkan ataupun kita akan ajar kepada para pelajar lah. Mm -hmm. So kita secara berperingkat, uh, tahun pertama kita belajar secara hukum-hukum uh, fizik mm -hmm. dan tahun kedua kita dah masuk bagaimana sintesis, mm -hmm. bagaimana kita nak fabricate mm -hmm. and then tahun kedua juga kita belajar secara pencirian mm -hmm. and then tahun ketiga kita mulakan sendiri, kita cuba sendiri uh -huh. membuat projek-projek EMEA tahun akhir ini uh -huh. itulah yang saya boleh katakan baik, Cik terima kasih Dr. Sabri uh, penerangan yang sangat padat uh, saya kira dan uh, pastinya uh, pilihan anda di luar sana memilih uh, Fakulti Sains dan sekitar Sekitaran Merin ini iaitu sebagai pilihan nombor satu anda khususnya untuk Sarjana Muda Sains dengan Kepujian Nanofizik ini, okey Uh, kita nak berhenti berehat dulu. Kita nak tengok tayangan video yang sempat disediakan oleh tetamu kita berdua ini. Sejurus kembali nanti kita nak banyak lagi soalan-soalan yang kita nak bertanya dengan dua tetamu kita ini berkenaan dengan program uh, sains, uh, Sarjana Muda Sains Ketudian Nano Fizik ini. Okey, terus kita saksikan dulu video yang sempat disediakan. Okay, uh, bertemu kembali lagi kita dalam program uh, Jom Masuk UMT untuk uh, siri yang kedua bagi sesi Akademik 2021 dan juga 2022 okay, uh, kita masih lagi bertemankan dengan uh, dua tetamu kita yang membicarakan tentang uh, program Sarjana Muda Sains Kepujian Nanofizik di Fakulti uh, Sains dan Sekitaran Mering atau lebih dikenali sebagai FSSM yang beliau yang saya masukkan itu yang bahagia Profesor Mandia, TS Dr. Mohd Sabri bin uh, Mohd Ghazali merupakan penyelaras program ini dan juga rakan baik beliau saya yakin <guluh> yang terjemah bahagia Dr. Mulia Engku Abdul Gapur bin Engku Cik Ali ok uh, kita baru saja tengok video tadi Dr. menarik sebenarnya dan pastinya penonton-penonton uh, dan juga bakal-bakal uh, pelajar uh, program ini uh, dah tengok secara rintas lalu dan sebagainya pastinya yang kita nak tahu uh, ini program baru ok baby baru IPT. Oh nak tahu juga berkenaan dengan laluan kerjaya itu sendiri Mungkin Dr. Sabri boleh respon berkenaan dengan uh, peluang kerjaya dalam program ini. Silakan. Okey, satu soalan yang sangat baik yang memang panaslah. Okey, terima kasih kepada Encik Jasmine <laughs> untuk uh, soalan tersebut. Dan saya uh, rasa eh pastinya ibu bapa di rumah sana ataupun para pelajar yang bakal mengambil program ini tertanya-tanya, peluang kerjaya apabila ambil program ini. Okay program ini adalah program bonsu K4 okay, tahun pula tu hmm. 3U1I. Ha 3U1I. Okey 3U, <laughs> Nanti kita akan kupas lagi okay. apa itu 3U, uh -huh. apa itu 1I. Uh -huh. Okey. Antara peluang-peluang kejayaan kita kalau kita lihat di EduSpiral sebenarnya a uh, program-program ataupun nanofizik ni ada kejaya yang tersendirilah uh -huh. dan merupakan kalau kita tengok 28 jobs with future high demands. Okey uh -huh. sebenarnya ah uh, nano fizik ataupun fizik itu sendiri ataupun nanoteknologi, teknologi nano sebenarnya menjadi demand yang tinggi sangat mm -hmm. tinggi pada mm -hmm. masa akan datang. Mm -hmm. Okay ini yang kita tengok yang kita lihat dalam Edispire dalam job street kita mm -hmm. tengok eh. And then kita ada juga buat market survey Okay terhadap berapa syarikat-syarikat besar mm -hmm. Okay melalui a uh, market survey tersebut dia punya result adalah yang sangat membanggakanlah. Mm -hmm. Di mana result dia adalah 1 hingga 3 jawatan mm -hmm. Okay lebih kurang 90% Okey Iaitu company ni nak ambil mm -hmm. Daripada graduan-graduan Daripada nanosains, nanofizik, nanoteknologi Mereka mm -hmm. nak pakai okay, mm -hmm. Satu hingga tiga jawatan mm -hmm. Mereka boleh bagi dalam mm -hmm. 90% Okey And then empat hingga tujuh jawatan Lebih kurang 9% And then selepas tu dua persen Dan lebih daripada sembilan jawatan Lebih kurang 9% mm -hmm. So sebenarnya kejaya dalam program nanofizik nanoteknologi nanosains ni adalah sangat tinggi ya. Mm -hmm. So jangan risaulah. Okey. Cuma kami tiada lagi alumni kan? Tiada ha. lagi. So kita ha. memang menunggulah batch pertama iaitu kohort pertama pada Oktober ni. Mm -hmm. Okey, jangan bimbang dan kita juga boleh tengok eh ya. critical of occupational ya, iaitu okay. senarai eh ya, uh -huh. senarai pekerjaan yang sangat kritikal sebenarnya. Mm -hmm. Uh, kita ni tergolong daripada senarai ini okey mm -hmm. sebagai contoh mm -hmm. uh, graduan boleh jadi nanotechnologist mm -hmm. okey boleh juga jadi bio nanotechnologist mm -hmm. production technologist mm -hmm. physicist okey scientist uh, bahan okey industrial production dan juga manufacturing engineer mm -hmm. okey research officer science officer entrepreneur mm -hmm. dan juga lecturer lah mm -hmm. seperti saya dan juga uh, rakan-rakanlah mm -hmm. Okey, tu antara pekerjaan-pekerjaan yang menunggu para graduan lah saya rasa eh. Mm -hmm. Yang saya boleh uh, kupaskan uh, jika ada apa-apa persoalan yang lain mungkin boleh ajukan selepas ni lah. Mm -hmm. Okey. Okey, baik. Terima kasih doktor. Eh uh, Dr. Gapur, berkenaan dengan program ini uh, mm -hmm. suka kita nak menarik minat berkenaan dengan uh, sarjana muda Sarjana uh, sains dan fizik ni dengan kebujian. Kita nak tengok yang kita nak tahu 4 tahun mm -hmm. tiga 3U 1 A. Tiga tahun di universiti, satu tahun di di, di industri. Industry. Ceritakan dengan lebih terperinci berkenaan 3 U 1 i ini. Okey, terima kasih Cik Jasmi. Okey, uh, kita letakkan kat situ 3U 1I. Okey, 3U 1I. Apa makna 3U 1I? Mm -hmm. Uh, 3 tahun di universiti dan 1 tahun di industri. Mm -hmm. Uh, di mana kursus-kursus yang yang lain eh, uh, pelajar-pelajar akan uh, belajar kursus-kursus di universiti lah. Mm -hmm. uh, di universiti pada uh, pada keadaan biasa. Sekarang ni mungkin di rumah lah. Tapi kursus-kursus mm -hmm. tu diajar di oleh pesalah-pesalah di universiti lah. Uh, kursus teras, kursus sama ada kursus teras, elektif. Mm -hmm. uh, dan juga uh, uh, selama tiga tahun di universiti ni, mm -hmm. pelajar-pelajar ni akan diperkukuhkan dengan asas Uh, fizik ataupun nano fizik itu mm -hmm. sendiri uh, mana dia tahu dia, tahu dia punya uh, khusus teras core subject mm -hmm. uh, dia ada penguatan asas dia and then uh, pada tahun yang ke ya, yang keempat tu mm -hmm. eh, satu tahun di industri ni pelajar mm -hmm. akan uh, still lagi berada di uh, mengambil kursus uh, di universiti mm -hmm. tapi pelajar ditempatkan di uh, industri mm -hmm. yang terpilihlah mm -hmm. yang terpilih ataupun uh, jika pelajar itu ada apa industri yang Pelajar itu suka dan apply dan dapat tempatlah dia boleh dia boleh pergi kan, ke ke industri itu. So, semasa di khusus apa satu tahun di industri ini mm -hmm. dipanggilkan sebagai WBL mm -hmm. atau Work Based Learning. Mm -hmm. Pembelajaran berasaskan kerja mm -hmm. lah. berasaskan kerja ni adalah uh, pelajar, ada, uh, penyelia, okay. di mm -hmm. pelajar ada penyelia di industri. Pelajar ada penyelia industri dan uh, pelajar akan belajar uh, berdasarkan silibus uh, hmm. ataupun berdasarkan tajuk-tajuk uh, umum di uh, di universiti hmm. tapi uh, relevan dengan industri hmm. bermakna pelajar itu akan pergi ke industri itu hmm. dan belajar apa perjalanan industri lah daripada hmm. awal sampai akhir hmm. prosesnya ke ataupun dia punya pengurusannya hmm. uh, dan pelbagai lah gitu hmm. uh, itu adalah di antara apa, di universiti dan Industri lah kita formulatkan hmm. dan kita akan cuba untuk berikan kepada pelajar ini apa yang diperlukan dalam kursus itulah. Hmm. Dan uh, uh, kursus ini juga kalau kita boleh katakan uh, kita sudah memperolehi uh, akreditasi. Oh, okay. ha, akreditasi oh, sementara lah daripada MQA. Itu akredit... paling penting saya rasa. Ha, itu paling penting. <laughs> MQA ini ialah sebab ada isu mengenai MQA, Betul. akreditasi. Uh, kita dapat akreditasi sementara lah uh -huh. uh, sebab yang um, sementara untuk memulakan meng uh -huh. program ni uh -huh. so selepas selepas satu kohort kita akan dapatkan akreditasi penuh uh, uh -huh. itu di punya perjalanan lah uh -huh. okay, so uh, kita dapat akreditasi daripada Malaysia Qualification Agency uh -huh. dan juga kita juga sudah ada akreditasi daripada uh, Malaysia Board of Technologies okay. lembaga uh -huh. teknologi Malaysia uh -huh. ataupun MBOT uh -huh. MBOT ni adalah satu badan ataupun lembaga yang Uh, memberi pengiktirafan kepada pada teknologis, mm -hmm. eh, teknologis ya. Kalau macam engineering itu dia ada Board of Engineering. Mm -hmm. dan Kita uh, teknologis ni kita ada MBOT. Mm -hmm. So kita punya kursus ni uh, sudah dapat agilitasi MBOT. maknanya kalau uh, student tu uh, grad, di mm -hmm. eh, kita punya program dia boleh mm -hmm. apply untuk apa uh, MBOT ataupun dapat dia punya apa di punya kelulusan lah, hmm. ataupun ditirah sebagai seorang teknologis hmm. berdasarkan kepada kita punya pengajian lah. hmm. so itulah 3U1I 3, U, 1 I, 3 hmm. tahun di universiti dan 1 tahun di industri hmm. itu okay. yang saya boleh katakan untuk 3U1I baik Dr. Khafo Okey, kita nak beralih kepada Dr. Sabri berkenaan dengan masih lagi dalam 3U1I ni uh, dinyatakan secara lebih eh uh, gambaran yang telah diberikan oleh Datuk Gafur itu saya suka nak menarik berkenaan dengan satu air itu adakah pelajar-pelajar diberi pilihan untuk mencari sendiri kawasan industri mereka selepas seperti hmm. kita tahun di UNT dan selepas itu nak menyokong hujah Dr. Gafur tadi Dr. Sabri mungkin nak lebih menyokong kuat lagi bukan kelebihan sebenarnya 3U1I ini silakan Dr. Okay, terima kasih Encik Jasmine Uh, memang betul, okay. kita ada 3 U1I, 3 tahun di universiti dan 1 tahun di industri. Mm -hmm. okay, kenapa kita pilih 1 tahun di industri? Sebenarnya ada cerita di sebaliknya. Lah. Mm -hmm. uh, sebelum penubuhan uh, program ni, kita dah buat market service seperti yang kita katakan tadi. Uh, sebelum apa-apa program, kita akan membuat market service terlebih dahulu kepada company-company mm -hmm. yang besar. Kita ambil feedback, kita ambil juga daripada uh, kerajaan. Okay pada company-company yang berasaskan kerajaan mm -hmm. dan juga company-company swasta kita mm -hmm. ambil feedback mm -hmm. and then berdasarkan pada feedback tu menyatakan eh tempoh untuk latihan industri tidak mencukupi. Mm. Okey. Ada yang 2 bulan, ada okay. yang 3 bulan, mm -hmm. ada yang okey selalunya -elok uh, mereka berkata 6 bulan. Okey 6 bulan tu pun macam uh, baru belajar ABC lah dalam uh, industri ataupun dalam alam pekerjaan. Mm -hmm. Okey. Jadi, kami mengambil inisiatif kalau kita tawarkan satu tahun, mm -hmm. industri kata molek benar lah. <laughs> <Okay>, molek <mulai> benar lah <laughs> kalau satu tahun sebab para pelajar ataupun para graduan ni nanti akan dah ada asas dah. Asas mm -hmm. satu tahun pengalaman di industri mm -hmm. yang mereka ceburi. Mm -hmm. okay? Dan kita ada juga uh, jangan risau, eh. kita mm -hmm. ada juga menjalankan ataupun memetai MOU dan juga LOI dengan beberapa industri mm -hmm. sekarang ni, mm -hmm. okay? Dan kita terus uh, mencari industri-industri yang berminat ataupun mm -hmm. kita cari juga industri yang sesuai dengan program ni mm -hmm. untuk bersama-sama dengan kita, mm -hmm. okay? Bagi membantu para pelajar, kita tempatkan di sana untuk melalui latihan industri secara industri ya di sana selama satu tahun antaranya eh yang saya boleh kongsikan adalah Nuklear Malaysia nano Malaysia Mimos Berhad eh kita dah buat MOU dengan Mimos Berhad kita ada juga Lembaga Getah Malaysia kita ada juga in laser dynamics kita ada juga Kansai Pain kita buat LOI kita ada juga DTI Gaya Science Abex dan sebagainya lah dan kita akan tambah dari semasa ke semasa Okay. para pelajar diberikan kebebasan Okay. Untuk sama ada pergi ke Company-company yang kita telah senaraikan tadi okay. Yang kita dah ada MOU Kita dah ada LOI mm -hmm. Mereka boleh mohon di sana mm -hmm. Untuk latihan industri mm -hmm. Ataupun WBL mm -hmm. Work Based Learning mm -hmm. Okey Ataupun mereka boleh mencari Industri yang sesuai dengan program mm -hmm. Okey, tak ada masalah Kita memberikan kebebasan kepada pelajar Untuk memilih mm -hmm. ha, Okey Jadi Yang program-program ini Okey Program nanofizik ini sebenarnya Bertepatan lah dengan kehendak industri. Industri mahukan lebih lama pelajar-pelajar untuk berada di industri. So kami bagikan satu tahun terus. Oh. Haa ah, <laughs> satu tahun terus. Okay. Ah, dan jangan risaulah company-company ini kita akan uh, tingkatkan lagi lah MOU ataupun MOA dengan beberapa company yang lain dari semasa ke semasa insyaAllah. Satu tahun itu membawa masuk mereka pulang ke UMT selepas satu tahun itu dikira sebagai Graduas. Graduas. Bergaduan. Bergaduan. Ya. Bergaduan. Penilaian terakhir di lapangan, di industri. Ya. ya. Okey, baik. Terima kasih Dr. Sabri. Uh, berkenaan dengan 3U, 1I. Tadi kita nak balik pada Dr. Gafur lagi sekali, sekali lagi. Iaitu berkenaan dengan, uh, nak menarik minat lagi ni. Bakar-bakar pelajar kita ni tentang nanofizik, mungkin yang ada yang masih lagi orang kata samar-samar lagi berkenaan dengan program ini sebenarnya dan mungkin kita ada inisiatif yang lain di peringkat fakulti sendiri ada contoh-contoh kursus yang mungkin boleh menarik minat lagi bakar-bakar pelajar kita ini silakan Dr. Kapur ok terima kasih uh, T. Yasmin mm -hmm. uh, so uh, ok sekarang ni kita fokus kepada kursus lah sebab mm -hmm. kita tawarkan nanofizik eh, nanofizik so of course sebab kita ada nanofizik mm -hmm. eh. dia punya core kursus ataupun dia punya kursus teras eh, Semestinya fizik lah. Ha, kalau kita kena kita kena perkuatkan pemahaman mm -hmm. uh, pelajar ni dalam uh, fizik, mm -hmm. eh, semestinya lah. Kalau dulu uh, pelajar sudah belajar fizik ni mungkin dalam tingkatan 4 3-5 mm -hmm. kan mm -hmm. eh, ada subjek fizik. Okay bahkan sekarang ni pun kalau kita tengok sekolah rendah pun dia dah belajar fizik dan dalam sains okey hmm. dalam sains dia dah belajar fizik hmm. daya macam mana tu dah diterapkan fizik Dah diterapkan fizik. Ha, pada pada zaman sekarang lah hmm. ha, kalau zaman kita dulu mungkin <laughs> sekolah menengah baru tahu <laughs> okay. lah apa itu sains Okay, tapi sekarang ni pelajar tu sudah ada sedikit kemahiran sedikit pengetahuan mengenai fizik hmm. so uh, pada untuk uh, apa khusus teras eh, bagi generasi muda uh, sains muda anak, anak fizik ni hmm. kita punya khusus teras semestinya hmm berasaskan kepada fizik cabang-cabang fiziklah lah, uh -huh. semestinya pelajar kena apa mengetahui atau memahami dalam uh, mekanik klasik uh -huh. mekanik klasik mekanik klasik ni biasalah daya mekanik pergerakan apa pergerakan apa uh, diri yang apa semua tu uh -huh. dan ada wave eh, gelombang optik sifat-sifat uh -huh. eh, cahaya uh -huh. eh, sebab ini kita kena faham sifat-sifat cahaya ni supaya kita boleh Uh, applied atau gunakan dia yes. contoh dalam pencirian ke? atau bagaimana bagaimana tindak nak balas dia kepada bahan dan hmm. seterusnya lah. Hmm. Okey kita ada uh, termofizik, fizik, fizik terma, uh, solid state science uh, dan juga uh, modern fizik. Okay. Modern fizik ni bermana uh, fizik modern, Zaman lah. hmm. sekarang ni kalau fizik modern tu lebih kepada apa teori apa kalau kalau yang biasa ya mc square lah. Hmm. kan? Einstein punya teori punya kan? Hmm. Tapi itu yang umum. Hmm. Eh tapi dia melibatkan nuklear okey dan melibatkan apa? Uh, hmm. Eh sains yang terkini lah kan? Modern fizik. serta quantum mekanik, hmm. okey uh, dan juga kita kena perkuatkan uh, sebab kita tahu fizik ni dia punya bahasa ni adalah matematik. Hmm. Eh kalau kalau kita kena tahu matematik uh -huh. supaya kita boleh bercakap dalam bahasa fizik uh -huh. sebab fizik ni terangkan dalam matematiklah uh -huh. so pelajar kena ada kena kuatlah matematik uh -huh. kalau kita boleh kita kena asah dan perkuatkan pelajar ni dalam matematik dan macam uh, mana yang uh, Dr Sabri bagi tadi tu uh, projek-projek eh projek uh, sudah akan menjalankan final project Okay, mana ada projek tahun akhir mm -hmm. eh, melibatkan research uh, bersama dengan penyedia mm -hmm. ataupun supervisor daripada bidang-bidang apa bidang yang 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 terpilih lah, mm -hmm. yang sudah pilih tu mm -hmm. uh, dan uh, dua kursus tu uh, yang kita tengok pada slide ni ada work based learning mm -hmm. WBS1 dan WBA 2 dan kursus ini uh, pelajar akan uh, ambil pada semasa uh, tahun akhir lah okay. dua semester tu eh, mm -hmm. di di industri mm -hmm. okay, ini adalah kursus core kursus mm -hmm. teras mm -hmm. ada juga kursus elektif pelan mm -hmm. okay, mana pelajar akan uh, elektif ni dipanggil kursus pilihan, lah. pilihan. Uh, mana kalau uh, student tu dia dia nak fokus kepada bidang yang dia minat uh, contohnya kalau dia nak pergi kepada measurement eh, dia boleh ambil yang measurement dia boleh ambil radiation fizik ada juga food fizik mm -hmm. eh, seperti mana yang uh, kita te, uh, diterangkan oleh Dr. Sabri tadi tu macam mana kita nak apa tahu mm -hmm. eh, packaging of apa uh, of apa mat, makanan eh uh, dan juga food processing mm -hmm. mana kat situ kita ada sebab kita ada pakar ya dalam food fizik ni okey team field teknologi serta uh, sintesis of material mm -hmm. uh, mana ini adalah salah satu antara kursus-kursus yang uh, kita perlu terapkan mm -hmm. sebab mm -hmm. asas sebab mm -hmm. kalau dia pergi ke industri nanti dia akan apply kan benda ni uh, sebab dia belajar teori mm -hmm dan diaplikan di industri lah. Mm -hmm. tapi kita ada juga kursus-kursus yang uh, dipanggil kursus uh, eksperimen, mm -hmm. eksperimental punya kursus mm -hmm. uh, yang melibatkan makmal lah, mm -hmm. uh, laboratory untuk uh, uh, fizik serta, serta apa, uh, nano, mm -hmm. nano fizik punya laboratory untuk apa, untuk uh, hands on, eh, dipanggil hands on kepada pelajar mm -hmm. ni. So di mm -hmm. itu di antara uh, kursus-kursus uh, yang boleh pelajar ambil mm -hmm. uh, dan juga pilihan-pilihan kursus yang kita boleh tawarkan mm -hmm. dan dia di samping itu ada juga lagi pelajar juga boleh memilih kursus-kursus yang dia minatlah okay. berbanding daripada kursus daripada apa daripada uh, fizik saja mm -hmm. uh, kalau dia minat mungkin dia minat apa manajemen kan mm -hmm. dia boleh ambil sebagai satu dua kursus untuk apa untuk dia dapatkan kemahiran mm -hmm. uh, sebab kita di samping kita nak bekalkan pelajar ni sebagai tenaga mahir mm -hmm. eh dalam bidang nanofizik fizik mm -hmm. uh, ataupun sebagai tenaga kerja kita juga nak pelajar ni supaya dia boleh pergi ke arah uh, keusahawanan ya yeah, entrepreneur mm -hmm. entrepreneur so uh, itu antara apa kita punya hasrat untuk menerapkan ya eh, keusahawanan mm -hmm. eh, kepada kepada pelajar tu so uh, oleh itulah uh, oleh itu pelajar tu boleh memilih sama ada nak ambil kursus eh uh, bisnes ke ke sabanadi samping kursus-kursus yang uh, apa nanofizik ni. Mm -hmm. uh, itulah yang yang saya rasa pelajar boleh uh, apa boleh boleh ambil ini sebagai panduan supaya mm -hmm. bila dia dia ada ataupun dia dah a uh, tengok uh, nanofizik ni mm -hmm. uh, dia antara salah satu pilihan dia dia boleh uh, dia boleh apa pilih lah subjek-subjek ni bila dia dah uh, dia terpilih mm -hmm. eh, dalam program ni itulah untuk untuk untuk, untuk khusus khusus yang boleh menarik minat pelajar pelajar lah. Itu program. Ini. Ya? Baik, okay, terima kasih Dr. Kapur Okey, kita dah pun uh, dah nak sampai ke penghujung program kita sebenarnya, ya, Dr. Uh, sebelum tu kita nak terus saja kepada Dr. Sabri, merupakan penaras program Sarjana Muda uh, Sains Kepunjian Nanofizik ini. Kita nak rangkumkan semua sekali. Kita nak simpulkan hasil daripada uh, program kita hari ini sebagai penyelaras program itu sendiri. Silakan, Dr. Okay, terima kasih Encik Jasmine. Mm -hmm. Okay, basalah hasrat kami sebenarnya uh, kita berharapkan daripada uh, program ini mm -hmm. ataupun uh, majlis ini kita mm -hmm. nak para pelajar ataupun ibu bapa memilih lah, eh, memilih program science uh, sains, mana muda Sains gunaan dan fizik dengan kepujian sebagai pilihan pertama mm -hmm. dalam UPU Online. Mm -hmm. Okay, sebab kita ada masa lagi. Uh, saya kira uh, para pelajar boleh kemaskini eh kemaskini UPU pada bulan Ogos nanti kalau tak salah 9 hingga 12 Ogos dan keputusannya akan dapat tahu pada minggu ketiga September so bersalah harapan kami eh FSSM dan juga program nanofizik okey mengharapkan para pelajar untuk memilih membuat pilihan pertama di UPU online dan masuklah UMT jom masuk UMT jom masuk FSSM jom pilih nanofizik insyaallah baik insyaallah dapat Okey, uh, untuk juga nak, nak, tengok awal-awal ni ada website kan buat Facebook, website oh, ya yeah, betul. Okey, ada ada. Ya, yeah, ada ada. Okey, okay, untuk uh, website ataupun uh, page Facebook eh. Kita ada Nanofizik @UMT ya. Nanofizik UMT iaitu page Facebook dan juga kita ada Google Site eh. Google Site untuk Nanofizik so kita boleh tengok di situ. Dan kita ada juga website FSSM. Okey kalau kita pergi website FSSM, kita ada program Nanofizik so boleh klik di situ, semua maklumat ada. Okey. So seperti mana yang dipaparkan dalam slide, okey. Kita boleh scanlah. Boleh scan dan kita akan dapatkan maklumat mengenai program ni. InsyaAllah allah Okey, terima kasih Dr. Dr. Kafu. Kata-kata akhir kepada pakar-pakar pelajar kita di luar sana Silakan. Okay, terima kasih Jasmi. So uh, nak kata-kata akhir bukan kata-kata akhir lah. Ha, boleh kata -kata kita akan berkata-kata <laughs> lagi berkata <-kata>. sebab ini kalau <laughs> dijemput dan uh, terima kasih kepada uh, uh, ada apa persoalan daripada nanofizik. Okay, uh, ada juga apa yang apa uh, yang masuk nanofizik ini. Ada pertanyaan daripada hmm. apa daripada. Apa, yang mengikuti nanofizik ditanya apa kemasukan macam mana kita cuba untuk jawablah kalau kalau ada pertanyaan boleh boleh tanya dalam apa nano, nano apa Facebook nanofizik fizik tu so kita uh, kata uh, bersalah seperti mana yang Dr Sabri kata tadi besar harapan supaya uh, ada pelajar memilih uh, nanofizik fizik ini uh, untuk first cohort uh, dan apa yang saya boleh katakan uh, jom stail kami jom masuk UMT jom masuk UFSSM dan jom pilih nanofizik, fizik. Uh -huh. Itu saja. Itu saja. Itu okay, saja. baik, terima kasih. Okey, kita dah pun sampai ke penghujung program kita pada petang ini. Untuk saya pun yang pertama, petang ini, kita nak ucapkan terima kasih, terima, kasih sekali lagi kepada yang bahagia Profesor Madia TS Dr. Muhammad Sabri bin Muhammad Ghazali merupakan penjelaras program Sarjana Muda Sains Kepujian Nanofizik di FSSM ini dan juga yang bahagia Dr. Yang Engku Abdul Gapur bin Che Engku Ali, pensyarah di FSSM ini. Okey, uh, bagi pihak kru dan juga penerbit uh, program kita petang ini, kami ucapkan ribuan terima kasih. Kita uh, berjumpa di nanti insyaAllah untuk pengambilan untuk sesi 2021 nanti. Jadikan Universiti Malaysia Terengganu pilihan nombor satu anda. Bye-bye.